Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satya malam tadi mengumumkan nama calon yang akan kekal bertanding dalam pilihan raya negeri ke-11 tidak lama lagi. Calon-calon tersebut ialah calon bagi Adun Tarat, Dato' Roland Saga, Adun Kedup Martin Ben dan Adun Tebedu, Dato' Sri Michael Main. Menurut Tan Sri Adnan, berdasarkan prestasi mereka bertiga di kawasan masing-masing, tiada alasan untuk mereka tidak bertanding pada pilihan raya negeri akan datang bagi meneruskan agenda pembangunan di negeri ini. Beliau mengumumkan perkara tersebut dalam majlis makan malam sambutan ulang tahun ke-60 Persatuan Dayak Bidayuh Kebangsaan di BNA di Kuching. Dalam pada itu, beliau turut menyeru masyarakat untuk terus menyokong calon-calon tersebut sebagai platform kepada kerajaan negeri meneruskan pembangunan di kawasan mereka. Tambahnya lagi, sokongan kepada mereka bertiga juga merupakan sokongan kepada beliau sendiri untuk meneruskan kepimpinan dalam masa 5 tahun akan datang. Dalam pada itu, Ketua Menteri turut memaklumkan akan memastikan bangsa-bangsa utama di negeri ini seperti Melayu, Iban dan Orang Ulu mempunyai bangunan sendiri seperti bangunan yang dimiliki di BNA di Jalan Ong Tian Sui, Kuching. Jelasnya, beliau bangga dengan perpaduan dalam masyarakat Bidayu yang membolehkan mereka berada di tahap yang tidak boleh dipertikaikan walaupun dalam kumpulan yang kecil, mereka mampu mempunyai bangunan sendiri yang lengkap dengan segala kemudahan. Katanya, masyarakat Bidayu juga membuktikan bahawa kuantiti bukan penghalang untuk melakukan sesuatu, tetapi dengan kualiti dan perpaduan mereka juga mampu membuat perubahan sehingga setaraf dengan bangsa-bangsa lain di negeri ini. Penekanan kerajaan, persekutuan dan negeri untuk membangunkan kawasan luar bandar akan memastikan semua lapisan masyarakat tidak ketinggalan dalam mendapat manfaat dari setiap program pembangunan yang dilaksanakan. Ia juga menjadi landasan dalam menjayakan hasrat kerajaan membasmi kemiskinan dalam kalangan penduduk luar bandar. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Apret Jabu Numpang menjelaskan salah satu pendekatan ke arah usaha tersebut adalah meningkatkan pembangunan sektor pertanian, peladangan dan komoditi. Selain menggalakkan penduduk luar bandar mengusahakan tanah dengan pelbagai komoditi, kerajaan akan terus menyediakan lebih banyak kemudahan serta infrastruktur pertanian di kawasan tersebut. Pada masa sama, agensi serta jabatan kerajaan akan lebih kerap turun padang dalam menyampaikan perkhidmatan terus kepada masyarakat. Tan Sri Apret Jabu berucap, pada program Hello Komoditi, anjuran Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi di Sekolah Kebangsaan Saint Bartholomew, Nangga Geraji, Betong. Program yang dihadiri kira-kira 1,000 pekebun kecil di sekitar kawasan Betong disertai beberapa agensi di bawah kementerian itu termasuk Lembaga Lada Malaysia, Lembaga Kokoh Malaysia, Lembaga Getah Malaysia dan Lembaga Minyak Sawit Malaysia. Seramai 389 orang penduduk rumah panjang Ensengi Iban, Sadong Jaya telah mendapat manfaat daripada projek sistem penapisan air solar yang dipasang di kampung tersebut. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Hajah Nancy Shukri, projek perintis tersebut merupakan yang pertama di bahagian Semarahan dilihat mampu menampung kekurangan air bersih selain penyelenggaraannya yang mudah dan murah. Kita amat bertuah kerana kita dapat juga menikmatinya untuk membantu penduduk di sini kerana ianya boleh membantu seramai-ramai penduduk yang ada di sini untuk jangka masa 5 tahun bagi filter yang ada ini dan kapasitinya dalam 30,000 liter. Hajah Nancy ditemui pemberita RTM selepas melancarkan projek perintis sistem penapisan air solar di rumah panjang Ensengi Iban, Sadong Jaya. Sementara itu, penduduk ditemui gembira dengan pelaksanaan projek perintis tersebut. Menurut saya tu kami dalam segi air, kami segi susah lah. Laban menurut tu berdosa paip. Jadi dia tu, kami dah diberi sitik penapis tu, terbaru tu. Aku pernah nemu ni, munyinya buat. Jadi kami berasa gagal lah hati. Laban otai tu, sudah di salur sedap yang kami dia tu. Laban kami dia tu, suntuk air, nak ada bingung nyumai lagi, cuma minum aja. Ya, kembali bersaya sekian, terima kasih lagi kita semua. Kita tidak nolong kami air tu. Hajah Nancy yang juga ahli Parlimen Batang Sadong turut memuji usaha Yayasan Saora dalam menawarkan perkhidmatan pemilihan lokasi luar bandar dan berharap dapat meyakinkan kerajaan dalam memperluaskan sistem tapisan tersebut. Turut hadir ahli Dewan Undangan Negeri Sadong Jaya, Aidil Lariwo.
Perpustakaan desa mampu dijadikan galeri dan museum mini bagi mempamerkan bahan-bahan berkaitan budaya, sejarah dan pembangunan sesebuah kampung, khususnya dan negeri Sarawak amnya. Sehubungan itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hajah Nancy Shukri menyarankan agar perpustakaan negara dan pustaka negeri Sarawak berusaha ke arah meresasikan perkara itu. Menurut Ahli Parlimen Batang Sadong itu, melalui pendekatan tersebut, masyarakat tempatan bukan sahaja menelaah buku pelbagai bidang, malah menghayati sejarah silam serta jasa nenek moyang mereka dalam membangunkan kampung dan negeri ini. Tambahnya, perpustakaan desa itu juga dapat dimanfaatkan sebagai pusat komuniti kemasyarakatan, pusat inovasi dan kreativiti selain memupuk budaya membaca dalam kalangan penduduk bagi mencapai matlamat budaya membaca dan masyarakat berilmu. Hajah Nancy berucap pada majlis peresmian perpustakaan desa Kampung Semerak Asa Jaya. Pada majlis tersebut turut disampaikan watika pelantikan ketua-ketua masyarakat, netbook Satu Malaysia dan hadiah program galakkan membaca kepada kanak-kanak tadika dan pelajar sekolah. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Sadong Jaya Aidilari Wu, Pengerusi Lembaga Pengurusan Pustaka Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Hamid Bugo dan Ketua Pengarah Perpustakaan Negara Hajah Nafisah Ahmad. Sokongan padu masyarakat di daerah Kanawit amat diperlukan dalam memastikan setiap pembangunan yang dirancang di kawasan itu berjaya dilaksanakan. Menteri Muda Pelancongan dan Menteri Muda Kemajuan Tanah, Datuk Gramong Juna berkata, kerajaan amat menghargai komitmen yang diberikan oleh rakyat. Maka untuk itu, kerajaan sentiasa memastikan keperluan dan kebajikan rakyat pelbagai kaum di negeri ini sentiasa diberi keutamaan. Tambah beliau, tanpa kerjasama itu akan menyulitkan pelaksanaan program pembangunan yang bertujuan memberi keselesaan kepada rakyat. Sehubungan itu, beliau meminta masyarakat pelbagai kaum agar tidak mudah terpengaruh daerah pihak tertentu yang berniat memesongkan kepercayaan mereka terhadap kepimpinan sekarang. Datuk Gramong berkata demikian ketika berucap pada Majlis Merarau Anjuran Tokong Tai Wong Kung, Penyulau Kenawit. Beliau turut mengingatkan komuniti kawasan itu supaya menjaga keharmonian dan sentiasa mengekalkan perpaduan dalam kalangan mereka. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, pada pukul 6 petang, program Malam Kerohanian Cinta Rasul sempena sambutan Maal Hijrah 1437 Hijrah 2015 Masihi anjuran Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak di Masjid Jamek Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini, berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Afni.